Okay. Assalamualaikum semua. Selamat pagi, selamat hujung minggu. Okay, sekejap saya cek. Okay, tidak. Line saya okay tak? Screen belakang semua nampak tak? Whiteboard ke ada kekaburan di situ? Okay. Okay tak? Sekejap bagi saya cek sekejap. Okay tak? Okay. Ada kelegan tak? Ha, kelegan. Ada lag tak? Kau okey je? Kabur eh gambar saya? Kabur eh? Okey, waalaikumsalam. Dah, saya baru dapat baca awak punya komen kat sini. Okey je eh. Alhamdulillah. Ahmad Daniel, tajuk apa hari ni? Hari ni tajuk, okey kalau awak baca kat atas tu, kita pergi balik ke benda yang basic. Okey. Benda yang basic di mana tajuk bab 144 KSSN, pengukuran. So saya akan sentuh sedikit bahagian bab topik kuantiti fizik, okey eh? Sengit ke? Okey. Ke sengit? Saya tengok macam sengit lah. Sekejap eh. Hai Zan. Hai Cikgu Iman. Hai. Hai Zan. Pagi-pagi awak dah ada eh. Dekat Facebook. Alhamdulillah. Thank you. Biasalah Ahad kan. Hari Minggu. Siapa je yang dah bangun pagi-pagi Ahad ni? Tak adalah, gurau lah. Selamat hujung minggu. Assalamualaikum pada yang baru masuk. Selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat hujung minggu. So, how are you guys doing right now at the moment? Semua berada dalam keadaan yang sihat? Okay, baik semuanya? Okay, saya berharap doa yang awak semua dalam keadaan yang selamat, sejahtera dan sihat. Baru habis follow up. Oh yes, good. Follow up ni eh. Dengan Cikgu Bushra, betul tak? Admit. Betul? Okay. Okay. Mas, terima kasih banyak-banyak sebab sudi join pula live FB pula kan. Yelah, korang dah lah tadi dah kelas. Follow up. Lepas tu join pula FB. Kalau saya habis kelas, saya memang tutup laptop. Saya rehat. Saya makan, tidur ke apa. Sekejap. Tapi korang saya suka. Alhamdulillah. Thank you. Terima kasih. Okay, so macam okay, kita borak-borak sikit lah sebelum kita start, boleh eh? Kita borak-borak sikit, saya nak tanya macam mana korang memandangkan okay, kita pun dah tahu PKP kita dilanjutkan ke Februari. So, anda semua okay dengan keadaan ataupun keputusan yang telah diambil? Semua okay eh, hopefully korang semua okay dengan PKP ni. Okay, so jangan serabut lah, jangan serabut, jangan down. Kita stay kat rumah, kita relax kat rumah, belajar kat rumah, kerja pun dari rumah, ha kan? Nampak setting saya ni? Ha, saya dekat dalam bilik adik saya. Kenapa dalam bilik adik saya? Sebab bilik adik saya putih. Perabot dia putih, dinding dia putih, ha, adalah pink-pink sikit, biasalah perempuan kan. So, bila bilik tu putih, dia punya lighting dia cantik. Dia punya lighting tu nampak. Okay, ini lighting tu nampak. So kalau saya buat dalam bilik saya, biasalah bilik lelaki, katil hitam kan, asal boleh semua gelap. Kalau saya buat kat bilik saya, tak cukup lighting ni. Ring light saya kena 10 kat depan saya ni, baru semua nampak. Okay, so saya harap PKP ni semua okay, semua tak down. Saya tahu ramai yang macam down. Okay, ada few students yang apa saya nak cakap, yang DM and share yang diorang sebenarnya agak down sebab stay kat rumah. Bagi saya, it's okay guys.
korang lagi selamat berada di rumah dengan keadaan kes COVID kita yang meningkat mendadak. Ha, setiap hari dia stagnan dalam keadaan 3,000 macam semalam, 4,000 paling tinggi dia. Weh, risau, saya pun takut. Lepas tu, saya nak share. Kemarin, saya rasa kemarin Jumaat eh. I decided to take swab test, okay? Sebab I'm living with my family. And tak tahu kerisauan tu datang bila my sister, my dad, apa semua kan. So I decided to take my buat swab test lah, buat drive through je dekat one of the clinic dia. And dia punya debar tunggu result macam tunggu result SPM kau tahu lah. Dia macam okay, lepas dah habis dah dulu cotton bud apa kau ada punya tu semua. Okay cik, apa-apa kami akan contact balik either email or WhatsApp or call kan. So macam tentu okay lah. Tapi sementara tunggu result tu, oi, macam korang nak tunggu nak keluar result. Result SPM dunia berdebar dia. Okay, tiba-tiba okay, saya dapat email. Oi, nak dekat 5 ke 10 minit. Saya nak tekan ke tak nak, nak buka ke tak nak, sebab takut kan. Takut walaupun saya yakin tak ada apa-apa sebab simptom apa tak ada. So I'm staying at home, saya ikut SOP. Keluar pun saya keluar seorang, okay? Pegang apa-apa pun saya akan sanitize, mask sentiasa pakai. So bila saya nak buka tu, dia punya mengucap tu macam bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, tolonglah result tu tidak seperti yang kita tak nak, okay? So saya buka je macam ni lah. Saya tekan je tutup mata, buka je, alhamdulillah, not detected, which is negative. Saya lega, syukur alhamdulillah lah kan. And saya yakin penjagaan SOP yang dikeluarkan tu sebenarnya cukup, okay? Even tu kalau awak ada, contoh kita tak jumpa orang yang kita tak tahu orang yang kita jumpa tu mungkin dia positif, tapi kita tak tahu dia positif kan. Tapi as long as you guys semua jaga, especially mask, especially you sanitize, jaga jarak, okay? And dah pegang balik rumah ke apa, you basuh tangan before you touch anything dekat rumah. Basuh tangan, basuh kaki, mandi lagi lah, okay? Balik, saya akan keluar balik, saya akan mandi. Saya akan mandi, saya akan sabun, saya akan mandi. Baju pun semua basuh kan. Memanglah dia nampak macam tak perlu kan. Macam kita tak nak buat sebab benda tak biasa buat. Tapi dalam keadaan sekarang, kita terpaksa biasakan benda tu, okay? Daripada kita, yelah, kita tak tahu macam-macam kita dah pegang, betul tak kan? Lepas tu tiba-tiba mata gatal, gosok mata, sudah, okay? Yusof Badul Isham, hai cikgu MK. Yusof, awak tak nampak rambut saya dah panjang ni, saya dah boleh sikat rambut. So, saya bukan cikgu MK, awak kena cari artis lain dah sekarang, okay? Okay, so saya ingatkan lagi sekali, just kalau tak ada apa-apa urusan, stay je kat rumah, okay? Yang ada kelas, stay je kat rumah, join je kelas, okay? Banyak program yang ada, okay? Macam semalam, kita dah langsungkan mampu skor, betul tak? Kan sebelum ni selalunya 2 hari, tapi untuk minggu ni, kali ni kita buat 1 hari je, okay? So, siapa yang terlepas, just stay tuned guys, be aware, be alert. Who knows, akan ada lagi yang next. Kita tak tahu, saja kita buat surprise untuk korang. So, just stay alert, kalau ada program, join je, okay? Join je. Okay, boleh kita start untuk kelas hari ni? Dia tak adalah kelas. Boleh kita start sesi berborak yang berunsurkan fizik? Boleh? Okay? Saya yang kena sekolah pun saya tak nak pergi. Alah, pergilah kan. Lama kot tak jumpa kawan-kawan sekolah. Mesti rindu. Saya dulu suka pergi sekolah. Tapi bukanlah suka nak pergi belajar. Suka sebab nak jumpa kawan. Tapi janganlah ikut. Jangan ikut. Okay? Pergilah, pergi. Saya yakin dekat sekolah pun dia dah ada SOP sendiri. Betul tak? Meja dah asing. Semua telah disusun, diatur supaya kita dapat cegah penyebaran COVID-19 lah. Betul. Okay? Alhamdulillah. Jumpa pun tak boleh dekat. Tak apa, as long you guys boleh nampak muka, boleh borak kan. Lama tak jumpa. Lama kau tak jumpa. Lama gila korang tak jumpa. Okay? Okay, jom. Jom kita start. Kita borak. Tak start kan? So, apa tadi? Quantity fizik. Okay? Quantity fizik. Okay?
full tak saya punya ni. Okey, kecil sikit. Kita akan pergi ke oh, tu goyang ya. Sekejap eh. Saya tunggu tu goyang. Quantity fizik. Okey. Ya bab satu, cikgu, saya tukar artis lah. Cikgu Sufian Suhaimi. Syukri Yahya saya setuju. Sebab saya minat dia. Sufian Suhaimi pun saya minat kat. Tapi saya minat lagu dia. Tapi saya lagi suka kalau nak Syukri Yahya. Sebab misal kan. Okay, saya shift, saya shift. Thank you, thank you. Mentang-mentang semalam jumpa MK. Kan? Semalam join tak? Jumpa MK kan? Okay, kuantiti fizik. Okay, kita pergi baliklah ke ke benda basic awal fizik untuk yang kepada yang baru masuk form 4. So ini adalah bab satu kamu untuk KSSM. KBSM pun benda yang sama, tapi untuk saya sentuh untuk KSSM since kita pun dah start dengan KSSM tahun ni, betul kan? Okay, so sorry. So untuk bab satu, kita akan belajar basic. What is fizik? Kan? Benda yang basic sebelum awak pergi ke yang lain-lain. Okay, kalau yang bab satu ni, okay, untuk yang form 5, kalau bab satu ni awak tak mahir, so saya dah tahu dah kenapa kalau awak tak ada jawab yang lain. Bab satu yang basic ni awak pun tak mahir lagi, so kena mahir. Okay, untuk yang form 4, mungkin awak dah start kelas sekolah pun saya dah, bab satu mestilah dah start tu lah kan. So inilah dia kuantiti fizik. So what is fizik? Fizik ni kita nak mengkaji sesuatu fenomena yang semula jadi, betul tak? Kan, benda yang terjadi secara semula jadi, kita nak kira. Benda pelik kan. And contohlah gempa bumi kan, contoh lagi macam matahari terbit, kilat. So benda tu kita nak kaji macam mana dia boleh terjadi. Okay, secara logik sebenarnya yes dia akan terjadi, tapi ada spesifik kajian yang kita boleh buat. So that is why we call it fizik. Okay, accident. Accident, tengah jalan, accident. Kat situ pun kita boleh buat kerja fizik. Kita boleh kira momentum dia. Ha, dia kan, walaupun tak pernah lah awak nampak. Okay, sebenarnya yang awak tengok accident tu tiba-tiba ramai tu, belum tengah kaji. Kan, kalau accident mesti ramai. Kereta slow, orang berkumun, diorang tengah kaji sebenarnya tu. Macam mana terjadi accident ni, okay? Ini pelanggaran tidak kenyal ke pelanggaran kenyal? Ha, diorang bincang kat situ. Ha, siapa sebenarnya semua yang ada dekat accident tu, diorang tengah, diorang semua pengkaji. Pengkaji dan diorang pengkaji fizik. Ha, dia tengah kira, okay. Kereta ni jauh dia macam ni. Okay, kereta ni, motor ni laju dia macam ni. Okay, macam mana dia berlanggar? Okay, lepas berlanggar, orang motor ke sini. Kereta ke sini, okey tak melekat, okey kenyal tak kenyal lah, okey okay, dah okey. So fizik, merapu dah. So fizik adalah satu kajian untuk kita nak mengkaji fenomena semula jadi, okey. That's the basic lah, okey. And adalah kalau ikut buku test, fizik tu berasal daripada perkataan apa-apa semua. I'm not gonna touch on that, benda tu, okey. Dia daripada Latin lah kalau yang korang nak tahu. Tapi takpelah, kita abaikan benda tu sebab kita bukan kelas bahasa, kita kelas fizik. So kita stay kat fizik. Okay, so di dalam kuantiti fizik dia ada dua. Yang pertama kuantiti asas. Okay, yang pertama kuantiti asas, dan yang kedua adalah kuantiti terbitan. Okay, so kita pergi dekat kuantiti asas dahulu. Okay, kuantiti asas first kita akan pergi ke kuantiti asas. Okay, okay, okay. Yusof, kalaulah masyarakat semua memang mengamalkan ilmu fizik, yes kan, kalaulah semua mengamalkan, alangkah indahnya bila semua tahu pasal fizik. Okay, dia banyak berkait dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Okay, cahaya kita boleh kira, energi awak bergaduh ke apa kan, bertumbuk kat situ, semua ada pengiraan. Okay, kalau berapa yang awak tumbuk ni kan, macam mana sakit dia, semua ada. So kita boleh kaji. So that is fizik. Okay, what is quantity fizik? Quantity fizik is di mana kita nak menentukan unit ataupun kita nak kira sesuatu benda. Okay,
Contohlah marker ni kan. Okey, marker ni dah memang macam ni. Okey. So, berapa panjang dia? Berapa tebal dia? Berapa diameter dia? So, that is what we call as quantity asas lah. Okay? And unit yang digunakan pun dia hanya berdiri dengan seorang sahaja. Maknanya dia tak ada gabung dengan unit-unit lain. Okay? So, macam okay, macam pinggang. Macam awak nampak pinggang saya ni besar. Saya sejak kerja rumah, saya rasa macam seluar saya semua dah ketat. Okay? So, awak nak tahu pinggang awak berapa? Okay. Pinggang susah sikit. Berat. Okay, berat. Jisim awak. Okay? Macam saya cakap tadi, saya rasa jisim saya semakin membesar. Okay? So, kita nak kira. Contohlah macam medical check-up orang tanya kan. So, that is why we call it as a unit. Okay? Kita nak tentukan berat seseorang, jisim seseorang. Kita nak tahu. Contoh, badan dia besar. Macam saya, badan ni macam besar kan. So, kita dah tahu dah. Range berat dia mesti dalam 70 ke 90. So, kita dah tahu. Senang kita nak bagi tahu ke orang. Kita nak buat rekod. Okay? So, untuk kuantiti asas, dia ada 7. Macam mana? Dia ada 7. Mostly saya tahu, dah hafal, dah tahu dah sebab ni basic. Okay? So, mostly dia ada 7. So, saya akan listkan satu per satu. 7 je lah, tak banyak. Isnin sampai Ahad pun korang boleh ingat. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Kan 7 juga. Kalau tu boleh ingat, hari dengan ini pun mesti dah boleh ingat. Okay? So, first kita ada panjang. Kita ada panjang. Ini tak ikut turutan pun tak apa. Panjang kita ada jisim. Okey? Panjang nampak? Nampak tak? Nampak eh tulisan saya? Panjang. Okey, nampak. Panjang jisim. Kita ada masa. Kita ada suhu. Okey, kita ada masa, kita ada suhu. Kita ada arus elektrik. Kita ada keamatan cahaya. Kita ada keamatan cahaya. Dan last kita ada kuantiti. Nampak? Okay, thank you. Kuantiti. Last kali kita ada kuantiti jirim. Jirim. Okay, jangan tertukar. Jirim, jisim. Okay, ada beza kan? Okay, ada beza kat situ. So first kita what is the SI unit? Okay, SI unit korang tahu apa? SI unit korang tahu kan? Standard International Unit. Di mana unit ni kita pakai di seluruh dunia, tak boleh, bumi. Di seluruh negara. Okay, semua orang pakai. Awak contoh awak pergi negara lain. Okay, dia pakai unit yang sama. Okay, ada certain negara yang dia pakai lain. Okay, imperial units. Okay, itu awak boleh google or tengoklah. Seperti US, British, okay, dia lain tau. Dia pakai ELA, kan? ELA, ELA untuk panjang hekta. Okay, so ini SI unit yang mostly standard, standard international unit yang kita pakai. Mostly, semua orang akan pakai benda ni. And diorang tahu. Kan? And diorang akan tahu. Okay? So kalau okay, macam weight, jisim, kg and pound, macam itulah beza dia. And kalau awak pergi negara lain pun, bila awak okay, panjang 5 meter contoh. Saya nak beli marker 1 meter. I want to buy a red marker pen 5 meter panjang. Contoh, dia akan tahu. Dia akan tahu 5 meter tu panjang mana. So inilah kegunaan SI unit. Okay? So first panjang. SI unit dia in, saya tulis kat sini ya. SI unit dia punya SI unit. Okey, nampak kan? Warna hijau. SI unit dia. Okey, saya ke sini sikit. Nampak kan? SI unit. Okey. Nampak? Saya takut tak nampak. Dia silau kat situ. Okay, so SI unit for panjang is meter. Okay, meter. Okay, for jisim is kilogram. Okay, nampak? Okay. So for masa is saat.
darjat Kelvin. Okey, suhu kira kita kira dalam bentuk Kelvin. Ampere candela, ampere candela. Okey. Dan untuk kuantiti is mole. Okey. Kau nak saya besarkan tulisan saya? Saya besarkan sikitlah. Macam agak kecil dah. Okey, mole. Mole candela ampere Kelvin. Kau tak nampak ke? Tak tahulah. Nampak eh? Okey? Nampak? So, ini demi SI unit dia, okay? Di mana dia tetap je macam ni. Dia takkan berubah. Okey? And dia nilai dia satu je. Di mana dia tak ada bergabung, ada fungsi apa ni? Darab or bahagi. Dia stand on his its own. Okey? Panjang-panjang satu je meter je. Okey? Okey? Daripada muda, ketua, dia single. Dia seorang saja. Okey? So itu adalah kuantiti asal suat ada simbol betul kan? Simbol kan? Okey? So L meter is simbol for ni is we use it as meter kg second Kelvin. Okey? Ampere. Okey, nampak kan? Okey, ramai yang selalu tersilap dekat suhu. Okey, suhu ramai tersilap sebab diorang ingatkan darjah Celsius. Betul, tak ada masalah. Tapi untuk kuantiti asas, SI unit, untuk suhu kita akan guna Kelvin. Kita akan guna Kelvin. So, jangan silap kat situ lah. So, kadang-kadang soalan dia boleh minta berikan kuantiti asas selain berat. Okey. So, awak kena lah ingat tujuh ni. Okey. So, mungkinlah keamatan cahaya dan kuantiti jirim tak ramai yang hafal. Betul tak? Okay. So, tak apa. Dia cakap bagi yang lain. Contoh dia bagi minta dua selain jisim. Awak bagi panjang masa suhu, arus elektrik. Sebab ini yang awak selalu guna. Betul tak? Bila selalu guna, awak akan sentiasa ingat. Okey. Macam mol candela, saya faham lah. Memang ramai yang tak hafal. Okey. Tapi, try to hafal. Okey. Tapi, kalau soalan minta selain, awak sendiri berlupa bagi yang ni. Okey, bagi contoh kuantiti asas lain selain panjang. Bagilah masa, bagilah jisim, bagilah suhu. Okey. Okey, kalau ada sesiapa yang nak salin, dipersilakan. Tak ada masalah, boleh salin, boleh screenshot. Tak ada ni saya nak tiba-tiba tulis saya padam, tak bagi awak tengok. Tak. Jangan risau. Okey. So, inilah kuantiti asas di mana kita ada tujuh je. Okey. Ingat dia tujuh. Ada tujuh, tak banyak. Okey, dia cari Isnin sampai Ahad pun ada tujuh. Kuantiti asas pun tujuh. Okey. Boleh saya pergi ke seterusnya di mana kita pergi sedikit dekat kuantiti terbitan. Boleh eh? Okey, jom. Mula salin. Terbitan. So what is kuantiti terbitan? Okay, kuantiti terbitan ni pula
Dia tak sama. Apa beza dia dengan kuantiti asas? Ialah kuantiti terbitan, dia gabungan antara beberapa kuantiti asas. Okey? Gabungan. Gabungan daripada beberapa kuantiti asas. Tak kisah dia darab ke, dia bahagi ke, okey? Dia darab tak kisah. Maknanya okey. Sorry, saya ada terbaca komen yang agak funny, tapi tak apa, kita biarkan je. Okey. Kita ulang lagi sekali. Kuantiti terbitan adalah gabungan beberapa kuantiti asas melalui proses ataupun pendaraban ataupun pembahagian. Okey. So itu kuantiti terbitan. Okey. Saya listkan terus lah bagi contoh, sebab kalau ikutkan dia banyak. Kalau nak list satu-satu ni tak cukup satu whiteboard. Saya kena tambah lagi 2 3 kan? List semua. So saya bagi contohlah sedikitlah eh. At least nampak, okay? At least korang nampak macam mana contoh dia, okay? So, antara contoh dia, kita ada luas, isi padu, sama-sama, semua tu boleh pakai. Kita ada luas, isi padu, okay? Luas, nampak kan? Nampak kan? Okay, cukup besar. Kita ada hal laju, kita ada pecutan. Kita ada pecutan. Cukup tak empat? Kena lagi? Cukup tak? Kena lagi? Kita ambil daya lah. Kita ambil daya tambah lagi. Cukup. Okay. Tengok. 1, 2, 3, 4, 5 je dah nak penuh dah satu board. Okay. 5 je. So, saya bagi contoh saja. Ini antara. Bukan ada 5 je. Ni antara contoh. Antara kuantiti terbitan. Dia ada banyak. Okay. Yang kena hafal yang ada 7 kuantiti asas tadi saja. Okay. So, apa yang buatkan dimasukkan dia pendaraban ataupun pembahagian? Okay. So, kita tengok balik luas. Luas formula dia panjang darab panjang. Betul tak? Okay. Panjang darab panjang. Panjang tadi kan kuantiti atas. Asas. So, panjang tu satu. Sekarang panjang darab panjang. So, panjang darab panjang. Okay. So, ada proses pendaraban di situ. Okey, dah ada satu panjang, dah ada satu panjang, kita darab. So, dah ada dua. Kan? So, itulah sebab apa kita panggil dia kuantiti terbitan. Okey. And unit dia pun, nilai unit dia mesti lebih daripada satu. Kuasa satu, kuasa dua ke, kuasa tiga. Tadi kan SI unit, unit dia semua satu je, betul tak? M, KG dia tak ada, KG, MS tak ada. Okey? Okey? Clear? Kenampakan di situ kan? Nampak kan? Faham kan? Okey? So isi padu panjang darab panjang, darab panjang. Ada tiga. Sebab tu ia dipanggil kuantiti terbitan. Panjang darab panjang, darab lagi satu lagi panjang. Ini kita akan dapat M cube. M squared M cube. Okey. Okey, settle untuk luas dan isi padu. Kita pergi kepada hal laju, di mana dia punya formula kecan tadi darab. Hal laju, awak kena tahu formula dia bahagi sesaran bahagi masa. Sesaran bahagi masa. Betul? Betul tak? Kalau salah, bagi tahu saya. Saya betul kan? Okay. So, hal laju adalah sesaran bahagi masa. Kan cakap tadi, proses ada, ada proses pendaraban ataupun pembahagian. So, that's why we call it as quantity terbitan. Okay. So untuk sesaran, dia punya unit kan dalam meter, betul tak? Meter. Okey. Meter, yang sesaran unit dia dalam second. Okey. So macam mana rupa dia untuk SI unit dia? M over S boleh. MS negatif 1 pun boleh. Okey. M over S ataupun MS negatif 1. Cikgu, kenapa MS negatif 1? Mana datang negatif 1? S ni kan buat ni atas. Jadilah negatif 1. Okay? Clear? Okay, pecutan pula. Velocity over time. Ataupun hal laju per masa. Hal laju bahagi masa. Hal laju bahagi masa. Okay? So, hal laju tadi dah MS negatif 1. Betul? So, masa S lagi. So, unit dia akan jadi M S squared ataupun
NS negatif 2. Okey. Aha, kat sini saya assume awak semua fahamlah kenapa jadi 2. Betul tak? Okey. Saya tunjuk jelah, okey, untuk MS ni. Kan MS M over S. Okey. Okey, and then bahagilah dengan masa S. Okey. Kalau darab buat apa? Terbalik, betul tak? M over S darab 1 over S. Okey. Darab jelah, atas darab bawah, bawah darab bawah, dapatlah M S square. Okey. Ini dah masuk mat ni. Ini bukan mat, ini graf fizik. So macam inilah kenapa dia dapat S square. Okey. Kita masuk mat sekejap walaupun sini kelas fizik. Okey. Tak apa. Saya faham ada je yang still keliru, tak pandai nak baca formula, tak pandai nak dia hafal formula. Okey, dia hafal formula tapi dia tak tahu unit untuk formula ni apa. Itu pun problem juga tu. Selalu saya buat dia macam okey, contoh bagi formula untuk pecutan, dia ingat hal laju bagi masa tapi dia tak tahu nak letak simbol unit dia apa. MS situ susah lah kat situ. So daripada formula tu awak sendiri dah boleh determine apa dia punya unit. Okay, saya buat macam tadi tu, tulis balik unit asal berapa. Okay, contohnya tadi kan MS negatif M per S. Okey, bahagi S. Daripada situ awak dah boleh kira. Simple math pun ini pun awak dah boleh kira dapat. Walaupun dia tak ada nombor, dia huruf, tapi boleh guna. And awak boleh dapat dia punya unit. Okey. So last kita pergi kat daya, which is F equals to MA. F equals to MA di mana G same kita darabkan dengan pecutan. Okey. F equals to MA. G same darab pecutan. Okey. Di sini dah masuk. G-sin tadi kan KG. G-sin tadi kan KG. Pecutan MS negatif 2. So, dia punya unit dia, darab je lah. Dapatlah KG MS negatif 2. Shattered. Okey. Ini contoh eh. Contoh yang saya nak bagi. Tak semua, banyak lagi, banyak lagi formula yang awak akan jumpa selepas bab satu ni. Ini untuk yang form 4 lah. Yang form 5 awak pun dah tahu. Banyak lagi kan formula, betul tak? Ada density kan, ada lagi kita jumpa rho gh banyak. Tapi tak apa, it's okay. At least yang ni awak faham dulu. Awak faham dulu, okay. Slide unit. So ini adalah for unit. Okay. Ini ada formula. Okay. Untuk yang baru masuk form 4, yang join tengok saya punya live pagi ni, macam ni lah cara dia. Apa beza kuantiti terbitan dan kuantiti asas. Okay. Dia nak ajar awak cara nak baca formula. Cara nak baca formula. So kalau awak nak hafal tapi awak tak erti baca, susah. Awak tak faham cara kenapa ni darab ni, okay? Kenapa unit dia jadi macam ni, okay? Kan? Ni kenapa M cube? Kan M darab M darab M, M darab M, M square, M square darab M, M cube, okay? So dia ajar nak awak mahir untuk macam mana nak baca formula, okay? So kalau ikutkan lepas ni awak akan baca, awak akan pergi ke imbuhan, okay? Di mana bila contoh satu nilai tu terlalu panjang 10,000, so penat awak nak tulis, habis ink kan, habis ink pen, pensel boleh patah. So kita nak simplifikan cara penulisan, okay? 10,000 akan jadi sama dengan 10 darab 10 kuasa 3. Itu lepas ni, tak apa tak apa, nanti awak akan belajar, okay? saya briefly sikit lah kan, pengenalan. So tak adalah terkejut nanti kalau awak dah masuk bab ke imbuhan pula, okay? So lepas imbuhan awak akan start masuk conversion of unit, okay? Belajar nak tukar unit, contoh daripada kg ke g ke gram, and semua tahu itu simple, darab 1000 dah settle. Tapi untuk conversion unit yang lagi dia komplekskan sikit, contoh kg ms negatif 2 dia nak dalam gram, kg ms negatif 2 tapi dia nak dalam G meter, meter negatif 2 ke. So kat situ awak akan belajar
cara jalan kira kan. So jangan risau, tak apa, maybe live lepas ni ke ataupun kalau nak tahu lebih lanjut lah, siapa yang tak join lagi PTTI, join lah. Sebab tengah awal ni, tengah awal, tengah ajar basic ni, so amat crucial and amat penting untuk awak join, okay? Sebab selalunya yang akan join lambat sikit tu mungkin dia terlepas, okay? So nak kena catch up balik. So join pada awal ni pun lagi bagus, lagi saya galakkan, tak ada masalah. Contohnya kat sekolah awak tak clear kan, and then bolehlah belajar lagi sekali balik dekat sini, dekat tuition dengan kita orang PTTI. So boleh je contact, ada masalah, contact PTTI terus kalau nak join. Ada nanti yang akan bantu anda, bagi tahu apa program apa yang ada, kelas apa yang ada, okay? Okay, saya rasa cukup live bersama saya, cikgu. Oh, saya tak kenalkan diri saya ya. Wah, tadi lupa lah. Saya Cikgu Aiman. Di mana saya akan mengajar fizik di sini. Okay. So, kalau tak jumpa Cikgu Rajdan, tak jumpa Cikgu Berg, awak akan berjumpa dengan saya. Okay. So, kita recap balik apa yang saya terangkan hari ini. Saya sentuh bab 1, form 4 KSSM, di mana saya sentuh dekat subtopik kuantiti fizik, di mana kuantiti fizik ada dua, okay? Kuantiti asas, kuantiti terbitan. Kuantiti asas apa? Kuantiti asas ni adalah unit-unit yang berdiri dengan sendiri dia. Dia satu je, nilai dia satu je, tak lebih daripada satu. Okay? And dia adalah, dia ada tujuh and basic standard SI unit yang awak kena hafal. Okay? And terbitan pula adalah gabungan beberapa kuantiti asas. Tak kisah darab or bahagi, dia adalah kuantiti terbitan. Okay? So, antara contoh dia yang saya tulis kat depan tadi, sini, luas, isi padu, hal laju, pecutan. Okay? So, kalau nampak formula unit dia panjang, lebih daripada satu, dia kuantiti terbitan lah tu. Okay? Dia kuantiti terbitan, dia MS, dia bergabung antara beberapa kuantiti asas. Okay? Okay guys, selamat hujung minggu. Terima kasih sebab teman yang sudi join saya pagi ni. Okay? Nak saya rap ke? Macam MK? tak. Memandangkan dah ada yang panggil saya Syukri Yahya, saya rasa saya nak tukar career. Saya akan try jadi pelakon lepas ni. Boleh eh? Okay? Macam sebelum ni MK, so sebab tu lah saya rap. So lepas dah ada yang panggil saya Syukri Yahya. Tak pun Sufian Suhaimi menyanyi sama juga macam MK, tapi nyanyi, who knows? Okay? Okay guys, terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah, till next time, kita berjumpa lagi. Sekiranya dipanjangkan umur, dimurahkan kesihatan yang sihat sampai bila-bila, insyaAllah. Saya doakan anda juga berada dalam keadaan yang sihat, selamat. Just stay at home kalau tak ada apa-apa urusan. Okay, ingat hashtag kita jaga kita. Okay, kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh ask PTTI, tak ada masalah. Kita ada IG, kita ada TikTok, kita ada Facebook. Okay, boleh contact kalau nak ada apa-apa info atau pertanyaan tentang program yang akan kita adakan sepanjang tahun ni. Okay, pujuklah mak ayah, tak kisah kan, benda belajar, insyaAllah mak ayah akan setuju and bantu. Okay guys, terima kasih banyak-banyak. Minta maaf kalau ada salah silap, tergurau kasar. Harap korang maafkan saya. So insyaAllah, till next time, kita jumpa lagi. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.